Okey, saya nak umumkan dulu perkembangan terkini berkenaan dengan bekalan air yang berasal daripada loji rawatan air Seminyak yang dianggarkan sekitar 320,000 akaun terjejas disebabkan pencemaran yang berlaku yang mula kita kesan pada pagi hari Sabtu yang lalu. Kita dapati puncanya adalah bermula daripada manhole IWK yang terletak di Bandar Bukit Mahkota Bangi. Tempat ini adalah tempat yang sama daripada kejadian yang berlaku pada September yang lalu, ya. Dan semalam yang berhormat saudara Kiloisian 10.30 pagi telah membuat lawatan dan membuat kenyataan di tapak pengesanan berlaku pencemaran dan puncanya adalah solvent dan kesan minyak hitam yang mana daripada segi kualiti air agak terjejas teruk. Sebelum ini kadarnya ialah pada kadar 7 ton. Tetapi pada Sabtu yang lepas di setengah area kita kesan sampai 12 ton. Dan kesannya mungkin agak membimbangkan. Justru pihak Air Selangor mengambil keputusan untuk menutup loji rawatan untuk memastikan bekalan air yang kita bekalkan itu bersih, baik dan diyakini oleh pengguna-pengguna Air Selangor. Jadi apa yang telah kita lakukan? Pihak IWK telah mula membuat usaha-usaha untuk menyedut mulai jam 4 petang semalam. Dan pihak kerajaan juga, pihak kerajaan negeri dan pihak IWK dah buat keputusan untuk kita tutup kawasan manhole tersebut. Dan saya minta Majlis Perbandaran Kajang untuk melimitasikan ataupun mengurangkan akses ke kawasan terbabit kerana kita dapati telah dua kali kawasan tersebut ditimpa ataupun dibuang oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Ini adalah pembuangan secara sengaja sebab jumlahnya tinggi dan di tempat yang sama. Dan sebab itu kita dah buat sebenarnya satu mesyuarat pada bulan November yang lepas yang diketuai oleh Yang Berhormat Saudari Izam dan kita sedang untuk memperhalusi standard operating procedure serta pemantauan di semua-semua kawasan. Pada masa tersebut kita harap tidak berlaku lagi pencemaran lah. Tapi malangnya di tempat yang sama berlaku pencemaran dan kali ini kita akan mula memikirkan tindakan yang sepatutnya kita ambil tindakan pada IWK dan sebagainya. Itu semalam. Dan sehingga semalam kita dapati kadar bacaan yang dikesan oleh pihak luas dan pihak Air Selangor dia sentiasa fluctuate di antara 3-0. Dan dengan sebab itu kita tak dapat menyalurkan air kepada publik walaupun kita jangka menjelang tengah malam semalam kita boleh selesaikan pengaliran air ataupun perkhidmatan ini. Saya buktikan daripada bacaan kita daripada jam 1 petang sehingga 3 petang di Sungai Beranang, bacaannya 0 ton. Tetapi pada 7 pagi tadi dia naik balik 1 ton. So di Sungai Semenyih daripada jam 3 petang sampai 3 pagi semalam sebenarnya dah 0 ton. Dah selamat untuk dimulakan. Malahan pihak Air Selangor sudah mula menaikkan level air di pusat rawatan kita untuk ditingkatkan di reservoir untuk mengalirkan. Malangnya 7 pagi tadi naik balik 1 dan 7 pukul 8 tadi naik 2 ton. Jadi fluctuate inilah yang menyebabkan sebenarnya kita tidak berani ataupun tidak meletakkan mengalirkan air keluar sebab air yang keluar di pilih-pilih air di rumah dan di outlet rumah masing-masing itu akan berbau dan saya yakin ia tidak akan memberikan keselesaan kepenggunaan. Walaupun saya beritahu di sini daripada segi kualiti basic untuk penggunaan air sudah boleh. Tetapi bau tersebut akan mengganggu dan kita tidak yakin untuk mengeluarkan. Tadi saya seketika sampai di sini, ya, saya dimaklumkan bahawa setakat ini kita dah membuat bacaan 3-5 kali, ya. Dengan pihak Air Selangor dan luas kita dah buat bacaan 5 kali menjelang jam 10.30 pagi tadi dan bacaannya 0 ton. Dan kita sudah memulakan beberapa pengaktifan, beberapa proses pengaktifan loji rawatan Air Semenyih. Dan kalau ia berterusan sehingga jam 2-3 petang ni, saya yakin menjelang 6 petang akan air-air mula akan dapat menerima ataupun akaun-akaun air akan mula menerima bekalan air yang yang diharapkan. Yang ada pada hari ini iaitu pengepaman air daripada Tasik Idaman. Dan di Tasik Idaman ini kita akan pump air daripada sini untuk ke Sungai Semenyih dengan harapan jika berlaku apa-apa kenaikan ton dia boleh dicairkan. Ya, maknanya kita akan tarik 24 juta liter per hari ke Sungai Semenyih untuk memastikan kadar pencemaran itu dicairkan dan pada tahap kosong untuk mengelakkan sebarang
pencemaran bau berlaku. Jadi saya jangkakan kalau kita mula proses mungkin tengah malam ataupun awal malam dalam pukul 8-9 tu akan mula mendapat bekalan-bekalan air bagi setiap rumah. So peringatan saya, saya akan juga bagi ingatan dan kenyataan dan sebagainya. Kalau air mula keluar, don't panic. Kalau panic, maknanya saudara yang di rumah akan menyimpan air, dia akan mengganggu kita punya level air di reservoir dan juga di di loji-loji rawatan, dan akhirnya kita kekurangan air pula. Itu masalah besar sebagaimana kes yang berlaku semasa pencemaran bulan September ataupun pencemaran awal lagi bulan Jun ataupun bulan Julai yang lepas. Okay.